Ngkuri. Ke. Belgi bata na. Yang ada satu pun. Satu men no dugara satu. Cuma kau katek kau iya kau, puisa kau. Ni ada apa begina? Tale, double aja sah, double apa insa? Double apa? Sali sali double kaya bin. Alam tu katek, alam tu katek, eh? Ani? Abi no double apa? Eh? Abi no double apa?
Sanjor Dam Bagni Tale Antar Didiar Bagna Nama itu Antar Dam hanya kenal sama Sanjor Dam Bagni itu first time kini juga nah Ale itu Manang Hale hej bada akan ya Didi toko do Didi toko ada 3-4 bar Bina Ini satu video menang.